Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua sahabat-sahabat semua um, Selamat kembali bersama dengan saya Faizul Ikhwan Hari ini saya nak share dengan anda satu tajuk Yang Dia hanya kena pada orang tertentu saja Okay So saya mohon sangat pada anda Kalau lah anda rasa tajuk ni tak kena pada anda Tutup uh, phone ni uh, Ataupun jangan tengok saya punya video ni Just scroll up saja Okay So, tajuk saya hari ini adalah Semuanya nampak indah Haa, ok So, tuan dan puan uh, Tajuk saya pagi ini adalah Semuanya nampak indah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan dan puan uh, Saya pilih tajuk ni pagi ni kenapa tuan dan puan Sebab saya yakin dan percaya Jauh dalam satu sudut hidup kehidupan anda Ada satu perkataan ini Dipanggil semuanya nampak indah Haa So, yang ni yang saya nak bicarakan kepada anda Cuma saya nak betul-betul anda faham Topik ini tak sesuai dengan semua orang Dan anda kena faham daripada perspektif Semuanya nampak indah Sebab kalau anda tak tengok pada perspektif tu Anda akan agak kontradik dengan saya punya sharing pada pagi ni Boleh ke boleh? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Sahabat-sahabat saya semua pagi ni Topik pagi ni memang menarik gila Dipanggil panggil Semuanya nampak indah. Okey, apa benda yang semuanya nampak indah? Begini tuan dan puan eh. Um tuan dan puan perasan tak dalam dunia hari ini ataupun dalam keadaan kita sekarang kita sering didatangi dengan macam-macam perkara dalam hidup kita. Okey, yang mana perkara-perkara ni ada yang bagus tetapi ada juga yang membawa musibah pada kita. Apa maksud musibah pada kita? Kita ni kadang-kadang tak pandai menerima benda-benda yang mendatang ni. Ha, maksud tak pandai ni apa tuan-tuan dan -tuan, puan? Kita terima segala-galanya tanpa betul-betul filter apa benda yang kita terima ni. So, asyik daripada perkara tu tuan-tuan dan puan, berlakulah satu fenomena yang dipanggil fenomena ni dipanggil apa tuan-tuan? Dipanggil Shining Object Syndrome tuan-tuan dan -tuan, puan ha, yang, yang ni yang saya nak bicara pada ni okay? Tapi dalam bahasa Melayu Saya suka bawa topik ni Dengan nama Semuanya nampak indah Okey, tuan dan puan uh, Kenapa anda kena faham topik ni? Kenapa, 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 kenapa? Sebab Topik ni, tuan dan puan Dia akan mengganggu Dia akan menangguhkan kejayaan anda Dan ini yang paling best Anda akan rasa frust Sepanjang hidup anda Sebab anda rasa macam Nothing happen Nothing really strike anda Nothing really give anda that That, that, that apa ni? That success that you want So, dengan memahami benda ni tuan-tuan dan puan-puan, saya harap anda akan lebih matang lah dalam menghadapi benda-benda ni semua. Boleh ke boleh? Cuma tuan-tuan dan puan, uh, topik yang semuanya nampak indah ni, topik dia panjang sikit sebenarnya tuan-tuan puan. Dan apa ni, saya sharing dengan anda sikit demi sikit. Kalau anda berminat, anda boleh tengok sharing-sharing uh, saya akan datang supaya anda dapat kefahaman. Saya tak nak bagi anda terlampau banyak saya nak anda start hadam sikit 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 sikit. Ah okey. Tuan dan puan, ah, sebelum tu ada 9 orang join saya. Terima kasih banyak-banyak. Ah, Rizwan Abdul Aziz, terima kasih tuan. Join saya pagi-pagi ni. Muhaimin Roji. Oh tuan, terima kasih banyak. Iz Abni Izmar Naim. Terima kasih tuan kerana join saya. Okey. Uh, ah, pada yang join saya daripada pagi ni ada 10 bata tuan-tuan dan puan ah, Topik kita adalah semuanya nampak indah Hari ni saya nak sharing dengan anda tuan-tuan dan puan Apa yang dipanggil fenomena yang dipanggil uh, ah, shining object syndrome tuan-tuan puan. Okey, tuan-tuan puan. Cuba fahamkan eh. Tuan-tuan ada tak masalah-masalah macam ni? Kalau tuan-tuan ada masalah-masalah macam ni, anda sikit sebanyak tuan-tuan puan dah kena penyakit ni. Cuma saya tak tahu tahap dia tahap berapa. Mungkin okay, tahap satu, tahap dua, tahap tiga dan tahap empat. Saya tak tahu. Okey. Uh, tapi ini yang paling banyak. Tak ada alat ataupun kita sebenarnya tak tahu kita berada di tahap mana. Saya sendiri tuan-tuan -tuan, puan pernah kena benda ni. Dipanggil uh, shining object syndrome. Okey. Tapi lepas tu tuan-tuan puan saya berjaya keluar daripada dia sebab apa? Saya berjaya sedar awal dan guru-guru saya telah menyedarkan saya dengan awal. Tapi unfortunately tuan-tuan, saya tengok ramai kat sana yang di luar sana, dia ni orang solo, hidup solo-solo dan mereka ni apa uh, ni boleh kena benda-benda macam ni. So itu pasal saya share, share dengan anda. Okey, apa benda apa benda tanda-tanda yang telah menunjukkan anda kena di shining object tuan-tuan dan -tuan, puan. Tuan dan puan, anda anda suka bertukar-tukar melakukan sesuatu. Kejap bisnes ni, kejap bisnes ni, kejap bisnes tu, kejap bisnes ni, kejap bisnes ni, kejap bisnes ni. Dengan dengan nama, dengan nama, oh kita kena cuba idea baru, kita kena benda uh, benda yang aku buat sekarang ni memangnya aku Aku rasa macam sebenarnya Aku rasa macam tak bagus sebenarnya Aku ada benda Aku nampak benda lebih baik We, always say that Dalam hati kita Tuan dan puan Satu dua Okay lagi lah tak, tak kira kena sindrom lah Tuan dan puan kan Tetapi kalau Anda apa ni Anda Kerap buat benda tu So saya share dengan anda Anda terkena sindrom tu lah Okay ha, So Adakah anda begitu Okay Tuan dan puan Seterusnya tuan-tuan Tuan-tuan cepat termakan Cakap-cakap orang Apa maksudnya tuan-tuan Bila tuan-tuan Sedang buat sesuatu Bila orang datang Kata eh kau kena buat macam ni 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 So anda pun buat apa Anda pun kata oh, Betul juga cakap dia kan? Betul juga cakap dia kan? Dan ini Akan membuatkan Anda rasa macam Anda kena tukar strategi anda Anda kena tambah benda tu Anda kena tambah benda ni Anda kena tambah tu Tambah ni Lama-lama tuan-tuan Anda terbabit dalam tu anda ada dua benda ni tak? Saya tak pastilah. Tapi kalau anda ada dua benda ni bahaya. Seterusnya, uh, nak tahu anda ni berada dalam shiny object syndrome adalah tuan dan puan, anda pantang lihat sesuatu yang baru dalam Facebook. Okey? Anda tengok satu benda yang baru dalam Facebook, dalam Instagram, dalam TikTok, apa semua. Anda tengok, oh ini boleh cuba ni. ini boleh cuba ni. So, immediately tuan-tuan, anda akan cuba benda-benda ni semua. Okay. Tuan dan puan, ada banyak lagi tuan, -tuan dan puan Eh? Ya. Kan? So inilah dipanggil uh, shining object syndrome. Tuan dan puan, anda pernah tak ada perasaan macam tu? Kalau anda pernah ada perasaan macam tu, cuba komen kat itu tuan, -tuan dan puan. Cuba komen. Pernah Faizu, pernah, pernah, pernah kan? Kalau tak pernah, it's okay tuan dan puan. Okey. Dan kalau tak pernah, anda tak sesuai dengan apa topik saya pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Uh, terima kasih kerana join saya. Asrila Aiman. Okay. Hari ini topik saya adalah tentang shiny shining object syndrome ataupun dalam bahasa Melayunya semuanya nampak indah. Tuan-tuan puan, uh, saya selalu buat coaching tuan-tuan puan. Apa masa coaching saya selalu ada orang minta bantuan untuk uh, apa ni bantu dia macam mana nak keluar dia dalam uh, beberapa kesusutan yang berlaku. Dan bila saya berbual dengan dia, benda yang kerap saya nampak khasnya pada businessman tuan-tuan puan adalah benda ni tuan-tuan iaitu mereka terperangkap dengan satu sindrom yang dipanggil shining object syndrome kan uh, saya shining object syndrome tak ada kena mengena dengan kepala saya tuan-tuan dan -tuan puan eh okey so tuan-tuan <coughs> dan -tuan puan yang, yang ni yang saya nak cerita dengan anda dan saya dah gariskan tiga benda tuan-tuan dan -tuan puan yang kita berkemungkinan kalau kita ada benda-benda macam ni kita masuk dalam situasi tu Azniza apa khabar Azniza uh, Alhamdulillah terima kasih Ian Lee terima kasih Ian Lee kerana join saya okey So tuan-tuan puan, uh, tiga benda tu apa dia? Nombor satu adalah kita suka bertukar-tukar bisnes tuan-tuan puan. Nombor dua adalah kita apa ni suka uh, apa ni suka dengar orang cakap. Kan? Lepas tu kita cepat-cepat tukar tanpa meneliti dengan betul apa cakap dia. Dan ketiga tuan-tuan puan, kita suka tengok Facebook, suka tengok Instagram, suka tengok TikTok dan kita cuba ikut macam mereka uh, walaupun Kadang-kadang bukan semuanya bagus Okay, so yang lah tuan-tuan puan yang saya nak share dengan awak Okay, tuan-tuan okay, puan um, Macam mana cara nak atasi tuan-tuan puan? Okay, yang ni satu benda saya nak share dengan anda Moga-moga dia bagi kebaikan pada anda Tuan-tuan puan, uh, cara untuk mengatasi Shining Object Syndrome ni tuan-tuan puan Adalah dengan terbalikkan falsafah anda terbalikkan falsafah anda. Okey, Tonton perempuan, dengar betul-betul eh. Apa maksud saya terbalikkan falsafah anda? Tonton begini Tonton perempuan eh. Kalau kita tengok Tonton perempuan kan, kita ada beberapa falsafah dalam hidup kita yang sebenarnya bagus. Tetapi ada juga dipanggil falsafah yang separuh masak ataupun half cook philosophy. Maksudnya apa Tonton perempuan? Ada falsafah yang kau pegang dan saya tak tahu you dapat mana falsafah tu. Dan falsafah ni biasanya kita kutip along the way. Maknanya kita apa ni? Kita masa kita pergi attend kursus, masa kita berguru dengan seseorang, kadang-kadang secara tak langsung falsafah ni datang daripada pembacaan kita. Dan semua falsafah-falsafah ni semua instrumen tuan-tuan dan puan ada yang bagus, tetapi ada yang tak bagus tuan-tuan dan -tuan, puan. Akibat daripada ni tuan-tuan dan -tuan, puan, anda terperangkap dalam shining object syndrome. Okey? Macam mana saya cakap macam tu? Macam ni tuan-tuan dan -tuan, puan eh. Andai katalah falsafah you begini tuan-tuan puan eh. Semua benda yang baru adalah bagus. Andai kata you fikir. Semua benda baru yang baru biasanya bagus. Inilah yang akan membuka ruang kepada shiny object syndrome. Okay. Dan ini bahaya tuan-tuan puan. Bahaya sangat-sangat-sangat. Kenapa tuan-tuan? Bukan semua benda baru tu bagus tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan. This marketer ataupun orang yang marketkan produk. Uh, tak kira lah apa juga produk tuan-tuan dan -tuan, puan eh. Mereka ni tuan-tuan dan puan buat marketing begitu rupa sehingga kan anda rasa benda baru ni boleh bantu anda. <tutup> Tetapi hakikatnya belum tentu tuan-tuan dan -tuan, puan. Saya nak share dengan anda lah satu apa ni, satu kedai makan tuan-tuan yang terkenal dengan makanan asas dia tuan-tuan dan -tuan, puan. Orang semua datang ke situ dengan makanan asas dia. Lepas tu tuan-tuan dan -tuan, puan dia jadi terkenal dan dia pun melalui beberapa apa ni beberapa kali dalam apa ni kemerisai saya tapi dia boleh survive tapi tiba-tiba tuan datang pula suara-suara dia kata apa kau kena tambah barang kau ni kau kena tambah menu kau tambah punya tambah punya tambah punya tambah punya tambah, punya, tambah. last kali tuan-tuan puan menu asal kedai makan tu tuan-tuan puan mula dihiraukan dan ini membuatkan akhirnya syarikat tu tuan-tuan dan puan mengalami kerugian restoran itu mengalami kerugian kenapa tuan-tuan dan puan sebab bos dia mungkin mengalami sindrom ini dipanggil sindrom tuan-tuan dan puan shiny object syndrome dia rasa sebab dia dia bersifat apa ambil semua ambil semua bagi dia benda baru tuan-tuan dan puan uh, yang itulah saya kata salah satu cara untuk mengatasi uh, semuanya nampak indah ataupun dalam bahasa Inggerisnya dipanggil shiny object syndrome dan siapa yang baru join saya mungkin tak faham benda ni Anda kena tengok balik ulangan saya video saya supaya anda dapat faham lah. Salah satu cara tuan-tuan untuk apa ni Untuk atasi benda ni adalah terbalikkan falsafah Yang mana sebenarnya falsafah kita ni tuan ada yang bagus ada yang tak bagus Dan kadang-kadang yang tak bagus ni lah tuan-tuan kadang-kadang kita berpegang lebih So yang, yang ni bahaya tuan-tuan Okay tuan-tuan saya tahu anda kata Cik Faizu kita kena berubah kita kena berubah kita kena berubah Tuan tuan dia senang je. Kalau you berubah, you dapat hasil dia, dan hasil tu lebih baik daripada sebelum ni Maknanya you tak kena sindrom ni Tetapi kalau you berubah Dan berubah dan berubah Still juga macam tu Maknanya apa Anda tak perasan anda dah masuk ke alam bunian tuan-tuan dan perempuan <laughs> Macam tu lah tuan-tuan perempuan So ini cukup bahaya sebenarnya So itu pasal lah saya suka saran kepada anda Tips pertama tuan-tuan dan perempuan adalah Terbalikkan falsafah anda Tuan-tuan sentiasa kena ingatkan diri kita kadang-kadang tu Bukan semua benda baru bagus Bukan semua benda baru bagus. Dan anda kena tanamkan benda ni. Sebab kalaulah anda rasa semua benda baru bagus, anda berkemungkinan benda, benda, kena benda ni. Sebab saya dah lihat banyak tuan-tuan perempuan. -tuan saya ada kawan-kawan tuan-tuan perempuan yang dia nampak benda, dia, dia, dia dah termasuk dalam ni. Ada yang saya sempat tegur tuan-tuan perempuan. -tuan Tapi ada juga yang saya tak boleh nak tegur. Sebab dia akan rosakkan hubungan. Tapi kesian lah, kesian. Saya tengok kesian sangat. So, saya mohon pada anda, bagi mereka yang Terbabit dalam Shining Object Syndrome Ataupun uh, semuanya nampak indah Kejap nak jadi macam dia ni Kejap nak jadi macam dia ni Kejap nak jadi macam ni Kejap nak jadi macam ni Kejap nak jadi macam ni Hati-hati-hati sangat tuan-tuan dan puan -tuan. Kenapa tuan-tuan dan puan? -tuan? Itulah pembunuh produktiviti Pembunuh kejayaan Pembunuh uh, kegemilangan anda tuan-tuan dan puan -tuan. So, sentiasa fokus kat sini tuan-tuan dan puan -tuan, eh. Okey Tuan-tuan macam ni lah Saya kalau ada orang tanya tapi saya tak berjaya juga. You tak berjaya kenapa tuan-tuan dan -tuan, sebab you tak ada keyakinan diri sebenarnya untuk menjayakan satu benda tu. Terpasallah tuan-tuan puan anda berada dalam kerugian sebenarnya. So, ingat tuan-tuan dan -tuan, puan ya, betul kah falsafah anda uh, di mana tuan-tuan dan -tuan, kalau boleh terbalikkan falsafah anda sebab bukan semua falsafah kita ni bagus tuan-tuan dan -tuan, untuk digunakan. Ingat kalau ada benda baru mendatang tuan-tuan, ingatkan diri sendiri, katakan pada diri sendiri apa tuan-tuan bukan eh, biar aku settlekan ni dulu biar aku settlekan ni dulu ha sebab saya tengok ramai daripada kita tuan Puan, buat kerja separuh jalan bila kita buat kerja separuh jalan tuan Puan, kita akan pergi ke tempat lain kita akan buat separuh jalan juga kita pergi tempat lain kita buat separuh jalan sampaikan tuan-tuan kadang-kadang ada beberapa sahabat-sahabat saya kan dan benda ni pernah berlaku pada diri saya juga tuan, -tuan Puan. kita syok buat benda baru kita syok buat benda baru dia sampai kadang-kadang kita gian tau Buat benda-benda baru ni semua Tanpa ada penghujungnya Tanpa ada penyelesaian dia Ha, itu sajalah tuan-tuan Yang saya nak share dengan anda hari ni Okay Ini adalah topik yang dipanggil Semuanya nampak indah Dan dalam bahasa dia tuan-tuan dan -tuan, puan Adalah uh, Shining Object Syndrome uh, Cara nak hilangkan tuan-tuan Adalah terbalikkan falsafah anda Sentiasa ingatkan diri anda Yang benda baru belum tentu bagus Lepas tu tuan-tuan dan puan uh, Apa ni Uh, bukan semua perubahan Change Is good for us Tuan-tuan-puan Tuan-tuan-puan -tuan, Isu paling besar adalah Anda kurang confident diri je Kan Anda kurang confident diri je Sebenarnya Tuan-tuan-puan uh, Anda tak perlukan Plan B atau Plan C Sebenarnya Plan A cukup dah Memadai Tetapi kadang-kadang Itulah Tuan-tuan-puan We always believe that kita kena ada plan B, plan C, plan D, plan E. Tapi sebenarnya tuan-tuan puan tak payah plan B, plan C semua. You buat plan A betul-betul. Dalam apa juga you buat, you buat plan A betul-betul, percayalah tuan-tuan, you akan berjaya mencapai apa-apa. Okay? So tuan-tuan puan, jangan biarkan semuanya nampak indah, itu mengambil alih kejayaan anda. Jangan biarkan semuanya nampak indah, itu mengambil alih atau membunuh produktiviti anda tuan-tuan puan. Jangan-jangan tuan-tuan perempuan. Sebab itu adalah cabaran, dugaan, ujian pada orang-orang macam kita. Dan juga anda semua tuan-tuan perempuan. Okay? So, hope uh, you understand tuan-tuan perempuan. Okay? Apa yang saya nak share dengan anda pada pagi ni. Uh, dan pada siapa yang tengok video ni selepas live saya. Uh, tinggalkan komen tuan-tuan perempuan. Share tuan-tuan perempuan. Kalau anda rasa uh, tu orang betul tuan-tuan perempuan. Nur Azman Muhammad kata plan A+. Betul tuan-tuan perempuan. Saya... Saya kesian lah tuan-tuan tengok Sebab apa Saya jumpa ramai orang Yang tukar-tukar plan Plan A, plan B, plan C Dia dah sampai ke plan D dah tuan-tuan puan Ada tu dah sampai ke plan S dah Ada tu dah sampai ke plan Z semua tuan-tuan puan So Saya kesian lah tengok dia Sebab Saya sekali pandang saya tahu dah Dia ni kena apa yang dia panggil uh, Shining object syndrome tuan-tuan puan Which um, Dia sebenarnya dah terperangkap And some of you tuan-tuan puan Dah terperangkap lama sangat dah Okay So terima kasih kerana apa ni? Uh, join saya pada pagi ni. Terima kasih Encik Nur Azman, Tuan Azman kerana type something yang very interesting kan. A plus is better than plan B dan plan C. Wah, wow, that's was great Tuan, -tuan, Tuan Natalia daripada Sabah, terima kasih Natalia. Okay uh, ada orang tanya saya kenapa Encik Vezo tak cerita nak awal buat live. Tuan puan saya bila dapat ilham je saya buat live. Saya bila dapat ilham je saya buat live. Uh, dan saya tak pandang saya tak naklah uh, jadikan apa ni uh, mata dekat live tu sebagai saya punya apa ni saya punya asas untuk berdakwah. Uh, saya akan berdakwah bila-bila masa saja, saya akan sharing bila-bila masa saja. Asas saya rasa benda ni bagus, benda ni kukuh, saya akan tekan saya punya Facebook, saya akan pergi live, saya akan share dengan anda tuan puan. Okey. So, uh, manfaatkan perkongsian saya pada pagi ni tuan puan. Jangan lupa pesan saya tuan puan. Uh, apa ni? Terbalikkan falsafah anda. Jangan pegang pada falsafah-falsafah kuno dan uh, falsafah falsafa falsafa uh, bukan falsafa kuno falsafa falsafa yang sebenarnya tuan-tuan dan puan dia boleh menjatuhkan kita. Okey. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan pada yang join saya. Minta maaflah ini pendek saja. Tepat pagi ni saya ada satu sesi live tuan-tuan dan puan. Tuan -tuan. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Terima kasih kerana join saya.